Jadi alhamdulillah nenek-nenek yang duduk sini sangat seronok. Mereka kata pada saya tu selain apa daripada berkah, di sinilah dia kata Pondok Unais nilah tempat yang paling hampir pengalaman mereka untuk merasa duduk di Mekah. Dan yang paling seronok sekali ialah kerana mereka ada ramai rakan-rakan sebaya. Jadi sebab tu siapa yang dah duduk di pondok, dia balik rumah dia rasa macam sunyi. Sebab di pondok tu dia rasa ramai kawan-kawan dia sebaya yang dia boleh share dia punya pengalaman dan juga mengisi masa lapang bersama-sama dengan rakan sebaya. InsyaAllah selepas habis wabak ni, ataupun dah mula buka untuk rentas negeri, rentas daerah, insyaAllah makin lama makin ramai orang yang akan datang dan duduk kat sini lah.